Assalamualaikum semua. So hari ni cikgu datang lagi pun. Datang Ipoh tengok budak ni. 2 minggu dah cikgu datang bukan? Ni minggu kedua. 2 minggu dah tak datang. So ni baru tak datang balik. So kan cikgu nak pergi breakfast. Yang sepatutnya cikgu buat cikgu buat review lah kedai ni minggu lepas. Tapi kedai tu tutup. Cikgu kena scam. Jom kita pergi tengok kedai mana yang tu nak pergi breakfast. Bye. Kuih tiaw. Kakak okay, cikgu pun dah sudah breakfast. Cikgu nak review sikit pasal Salmah Kopi Tiam. Okay, harga dia tu punya apa, sesuai lah dengan dia punya apa, sedapan dia. Jadi, dengan tiga suai semua sesuai semuanya tempat tu sikit-sikit lah ni. Kadang-kadang sampai dia ada waktu yang dah beratur. Kata apa-apa pun, cikgu bagi 9/10. Okay, nah. Aku nak pergi dulu kejap, nak pergi ke Meran Hai. Bye bye. Jam. Ni nak ke kata Ezra yang jam. Terakhir dia lagi teruk jam. Sebab takut dia ni. Ini papa. Wah, so cepat saya makan. Apa? Masuklah. Thank you.
Kita pergi ladang tu, kita kenalkan kat situ. Lepas tu kita balik pun. Okay, next stop. Cikgu ada dekat Madri Agrotech Cikgu rasa. So, ni macam cikgu balik. Apa kata sirih balik ke kandang. Cikgu duduk kat situ. Cikgu duduk kat atas tu. Atas tu bilik warden. Cikgu menumpang. Sekolah rendah dia ada asrama. Jadi cikgu duduk kat situ. Yang tu muda lagi perik-perik tu. Sekolah cikgu praktikal dulu sekolah menengah kebangsaan Sultan Ahmad Shah. Lama dah lah, lebih kurang 20 tahun dulu cikgu praktikal kat sini.